Hello guys. Welcome to Devo Marak channel. Ya tinggal dal kuce su nam kada injok. Bangal sungji ko. Sakpri. Samwa. Bai tum ganggal ganggal ya salawana. Wow. Dal kuce su na deri ama. Mai ko tantri ama na. Ah kuce mat na. Mana ni cari ingat deh. Mak gini kat rumah kat tungjah. Kat rumah. Acan tak ada. Mula sini ada. Dia mesti lah nak ni akan ni lah. Mak aku canci mak gini, nara mak aku canci mak tu aram sih. Nah, 100% kat rumah mak gini mungkin lah. Mana? Mak gini mak tu mungkin mak gini. Acan dia mesti lah. Ayuh master tungas kang yang kau aram sih aruh ya. Ayuh master tungas. Oh ya master saksa. Beri kisah diri kau saksa. Ya cini cengar ibu cing nok tajibak. Nengna ya abri paksa bat pedok. Cide panggal song. Jadi kasihan ibu. Like kabo, subscribe kabo ni dia akan join nak sungis kan, nak mengkode kabo, nak mengkode kabo. Kau susu pedok kak mana? Si kau sakti nongun ba? Ya kak mana susu pedok? Tidak sekarang dongja kemudian Bangkal ada saya kepencet pedok dongja Bangkal negeri. Nanti saya akan bawa mangkang sama kawan kawan. Ajar ini sih kerja ni nato. Iya biar aku main mengamang. Hari baljok. Akan buta. Kena para. Kena para. Kena para mana? Ada tak hari beban play biar China dari beban kuda mang. Cara kena para cuma. Kamu kena para cuma. Si cendok, iya si kita deh, si tak cukup deh, meba jahat serang, lon serang dia kita deh. Jadi si dia tak lah, si muka ada kau deh tak lah si. Tadi si cendok nak pelajian dongjak tak kau. Ini dongjak awak ni tolong hai deh. Kali beri nama negara kita tolong kau deh. Jauh hari ini nukia kulko. Jangan sekian bila tak tu benda jauh. Yang ini ha, yang ini ha, yang ini ha. Salah satu mana? Ada tuh. Ada tuh. Ada. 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 Ada.
Rona. Nih, kamu gimana? Nongjok. Apa ada kenangan? Gap mana sih? Ah, ini kan rezeki nggak ngomong lah. Tunggu. Siapa yang sebut nama kamu ya? Orang doang kan, aku kan. Mai cakap minyak. Enggak. Kita akan los, mana ha? Sama jok. Ini memang sedongan naro. A few moments later. Ni rumah langit. Banggal song tak pelan siang aja ni bo. Miki ya bisung deh. Tahu kita ba? Cuma naya bisung deh. Tahu kita ba? Miki na nama yang dekat. Yap nak plan kuat ni wajah tak biap kon kuli plan tak tu nak jalan tak song yes kau deh kita sudah berdua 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 ini cakap berdua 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 asyik berdua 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 berdua. Years later. Anang ni chi jok ko ko changa chi na inga. Banggalang ni somode. Mina chi wat ko ba yan ki anang ni ko chi wat ta bi songde. Yan ni bo. Yan ni ko chi. Mina wat yan bi songi ko chi ngen ta dao. Yari ang jok. Anang chi ma ni na chi na. Anang ba ta. Yan ni ta dao. Chi ma chi ba ni chi. Ya, kita keluar. Kita keluar. Kamu ni juga. Kita
Anta, udah bawa terus. Tunjuk. Kayak tak ada cara ni sambil saya aja. Kunci dia makan makan orang itu. Ini ni kujang semua. Tunjuk. Panu pasar kan? Kau pas pergi. Kau pun mung. Pas pergi. Oh, cerita yang kau nak pelik cerita yang kena. Hai bel, mana mana deh bel betang? Deh kuksi kau deh rai belang betang. Ayo bel betang nak mana? Ah mak jok, ini sak sedih kak kamu tak neng bikau lagi mereka nak gol jok. Apa bel? Ini bima sakti ini suka bang neng jok. Kau bima sakti mengai songko ba. A few moments later. Cari nak mungkin lah. Depan ni. Hello, bye. Cakap. Bye, cakap. Iya. Kita kan jadi. Ya, tiada bat. Dan teren. Ini ame logo ko. Das kuat. इसको अंदर ऐसे डालते हैं। छोटा है मंजूक। ये किमिको किमिको। अरे शख्सी मंजूक। बीमा भाई यार। ओके ना शख्सी पोस्ट कर। टेंटरन। है ये मुंगा नापसन मुंगा। Cemang senang juga nak, ah kan nanti. Tak sih pasuan kau nanti tak kelab ya. Rodi tak aman kau nanti buatkan. Mangat tamat juk. Siapa yang saya lakukan? Ya kunci ya. Abi kira nan kah dong. Hehehe, cuti. Hai hai hai. Two thousand years later. Bunga ha? Halo nan. Oh, tu dia aku hendak betali. Ya. Nak tunggu ni? Mobil bang. Nah. Please.
Jelap itu yo. Siranan kan. Sigisa. Tau hasuk padok nok nan nak jok nok kle. Kucia. Ni na jok hai. Bro, angat kulik ni ko. Dek kulik dah. Kulik ko. Wal jok mai bajung tung dawan sing. Sok ba. Sar sudah 20 22 24. Kita kulik ko tung na ya de mandi de garuk sek manja. Dengna asam is kesuka kan mas. Ya mangsa nen aja betul sih. Mangsa eh dal di jak nam tokja manggetam ayo manggetam mangbri nikun nikun apa mangbri mangbunga raya tak lah ikong nak nak muha mangbunga tutruk tu bangun mangbunga mangbunga